Okay, test mic check. Okay, first kali saya nak cakap yang saya tak tahu kenapa video tak jadi. Kalau korang boleh tengok dekat time sekarang adalah 3:22 AM. Saya dah render tadi tapi tak jadi. Saya target nak buat yang macam kalau edit, every time saya explain dia akan ada pop up dekat sini ke. Bila saya cakap bullish engulfing, dia akan keluar contoh, tapi tak keluar. So saya akan terangkan daripada basic. Saya terpaksa tukar-tukar macam ni lah, tukar-tukar macam ni, and then cerita macam ni. Okay, tak apa. Untuk korang video pukul 3.22 pagi ni, saya explain dulu basic engulfing. Okay, first kali kita akan kenal jenis-jenis engulfing lah. Dia ada dua jenis je. Dia akan ada lagi satu engulfing fail, tapi engulfing fail tu kita akan masukkan dalam video lain. Ini adalah basic saja untuk siapa yang tak tahu, yang tak faham, yang kurang jelas, yang daripada zero. Okay, macam ni. First kali saya screenshot. Okay, first yang kita nampak, ini adalah basic kotak kehidupan. Apa yang saya nak korang faham, make color purple ni. Okay, ini adalah bearish engulfing. Cikgu lain dia akan start bullish dulu, tapi saya start je dengan bearish sebab janji korang faham lah. Okay, apa yang saya nak terangkan, macam mana kita nak detect itu adalah sesebuah EG. Cara dia, engulfing ni body yang color biru adalah body bearish, candle bearish. Body next dia dimakan oleh candle bearish. Body bullish, color biru, dimakan oleh body bearish. Body bullish dimakan dengan candle bearish. Itu adalah bearish engulfing. Kalau tak faham, saya ulang lagi sekali. Okay, apa itu bearish engulfing? Bearish engulfing adalah body bullish, color biru, dimakan oleh dengan color hitam, body bearish. Dekat line ni, line shadow ni pun kita ambil, itu adalah bearish engulfing. Untuk junam yang terkeluar ni, ini adalah sudah advance. Ini kita tak payah ambil tahu dulu, ini adalah basic. Okay, so kita pindah dekat bullish engulfing. Okay, bullish engulfing adalah macam sama je dengan bearish, cuma dia terbalik untuk kita buy. Body bearish ni dimakan oleh candle bullish. Okay, kalau tak faham, saya ulang lagi sekali. Bullish engulfing adalah body bearish dimakan oleh dengan bullish candle. Dekat line ni, so line ni adalah engulfing. Dekat shadow, contoh lain, kalau ada contoh lain kat sini, ini pun boleh sebagai bullish engulfing. Line, janji candle dia terkeluar, candle bullish tu terkeluar, warna biru ni terkeluar daripada line shadow dekat sini, itu adalah bullish engulfing. So ada dua. Ini marking dia semua H1, yang bearish pun H1. Okay, kenapa dia sideway ni? Advance lah. Ini saya nak korang kenal apa itu engulfing dulu. Ini engulfing. Okay, so basic untuk kita kenal engulfing tu dah ada. Kita akan move to direction, SOP and entry. Okay, cara untuk kita direction senang je. Direction kita akan tanda dulu. Direction kita akan ambil daily to H4. Ini untuk basic sahaja. Okay, kenapa saya tak ambil weekly, monthly and lain-lain? Sebab higher time frame itu untuk yang dah betul-betul advance. Ni untuk basic, untuk kita cari entry dulu.
Sebagai newbie, kita ambil je daily and H4. Simple je. Dua time frame je. Okay, first kita akan jump to direction. Okay. Cara cari direction, SOP and entry. Okay. Baik dulu. Okay, kita jump to chart. Simple je. Okay, cara untuk direction, macam biasa kita akan pergi ke daily. Kita tanda apa yang kita ajar tadi, yang saya ajar tadi. Cara kita cari direction, ini adalah direction kita untuk kita monitor. Ini adalah kalau teknik lain ada panggil supply and demand dan sebagainya, tapi saya akan panggil dia adalah daily engulfing and bearish and bullish engulfing dekat higher time frame lah. Ini adalah dua direction kita. So kalau korang tanya kalau daily ni dia dah jadi, boleh ke dia terus pergi ke atas, dia terus pergi ke bawah, dia terus pergi atas sebab ada daily? Jawapan dia tidak. Besar-besar saya tulis ni, tidak. Tak boleh. Sebab apa tak boleh? Kita padam, delete screenshot. Kita jump balik ke tempat yang asal. SOP dan entry. Okey. Cara untuk kita SOP dia, untuk kita cari SOP untuk entry, simple je. Daripada daily dan H4, kita jump lagi, marking H4 untuk direction. Semua H4 tanda je. Tak kisahlah H4 tu kecil ke besar ke, janji engulfing. Ini kelas last sekali saya dah tanda zone ni. So dia sampailah hari ni, 12 Oktober dia sampai. Okay, tanda je dulu engulfing yang korang nampak dekat daily dan H4. Tanda je. Tak semestinya dia akan sampai. Kenapa dia tak semestinya akan sampai? Saya akan bagi contoh kejap lagi. Tanda je dulu. Tanda saja. Okey. Soalan dia, persoalan yang korang jawab, engulfing gini macam mana dia valid? Okey, saya screenshot dulu. Untuk higher time frame, candle macam ni, korang boleh tanda dia sebagai engulfing 2 to 3 to 4 candle valid untuk kita panggil engulfing. Okey, contoh dia padam ni dulu. Contoh dia, ini pun dikira engulfing. Merah tu, ini 4 candle biru ni, 4 candle ialah EG sell. Korang campur saja. Kalau cikgu lain kat YouTube tak ajar ke, tak kira tu engulfing ke, bagi saya itu adalah engulfing. Okey, saya akan tanda zone tu. Kenapa saya cakap? Okey, korang tanda je bigger zone. Walaupun korang ada yang fresh dan cantik dekat sini, korang tanda je sebagai untuk korang monitor. Bukan entry, monitor. Untuk kita monitor, bukan kita entry. So price dekat sini ada bagi reaction bila dia touch. Ini semua dia touch, ada reaction penurunan. Nampak? Okey, delete. Sebab price dah naik, kita delete saja mana yang dah breakout. Ini dah breakout. Kecil-kecil ni semua dah kena breakout. So sampailah dekat atas kali ni. Yang paling comel ni, ini adalah engulfing. Ini adalah engulfing ke? Orang tanya. Walaupun dia kecil comel, engulfing ke? Still engulfing. Sebab apa? Sebab
tengok sini, screenshot, kita zoom. Kenapa engulfing? Sebab OD ni, tanda sini terkeluar, color hitam tu terkeluar, jadilah EG cell H4. Okay, faham? Oh, lupa buka live, so korang pun tak boleh jawab. Delete dah. Itu adalah engulfing cell. Settle dah untuk kita. Direction, cara SOP macam mana Pia? Okay, setiap kali price masuk dalam entry, apa yang kita kena monitor adalah lower time frame. Kalau cikgu lain ajar 3 time frame lah. Cikgu kebanyakan cikgu engulfing yang dekat YouTube, yang dah ada, yang dah kena expose, dah kena lead, 3 time frame saja. Apa yang Pia ajar simple. Semua time frame ni kita pakai. Monthly korang jangan pakai dululah. Daily, H4, M30, M15, M5, M1 pakai semua. Kenapa pakai semua? Simple. Buka H4. Okay, kita cari daripada bawah. Kenapa price boleh pacak? Okay, saya tanda dulu engulfing H4 ni dekat sini. Base dia, itu adalah base yang dari awal-awal lagi dia tak breakout pun. Tapi kenapa dia shadow terkeluar jauh, yang buatkan ramai MC, ramai tercedok? Sebab apa? Sebab awal-awal dia, kalau korang tengok weekly dalam engulfing buy, terang-terang dia bagi. So dekat mana sekalipun dia nak pergi, suka hati dia lah. Itu CMP punya kerja, market punya kerja. Kita just boleh follow je, kita boleh surf je the wave. Tapi kita jangan drown. Kita kena jaga money management. Kalau korang tengok dalam weekly ada apa Pia? Okay, tekan daily, buka and tengok. Dalam daily comel je dia bagi. Simple as pimple, you know. Dalam ni line pink dan line pink. Engulfing daily buy. Engulfing daily buy. Dah simple lah. So bila price sampai kat situ, dia tak break up pun daily. And then dia H4 pun dia tak break up. So secara rejection dia, kalau korang tengok, padam ni dulu. Secara direction, sebenarnya video ni saya dah record, dah explain banyak kali. So jadi saya berulang-ulang lah cakap ni. So tak apalah. Sebab saya target nak edit video tu gempak-gempak sikit. Bila saya cakap dia akan pop up. Contoh saya cakap engulfing buy, EG buy, dia akan keluar kat sini. Macam pop up lah edit. Saya pakai Adobe. Tapi saya tak tahu kenapa tak true, kenapa dia tak proceed dan tak finish render. Saya give up and saya explain lah macam ni. Janji korang faham lah. Saya harap korang faham lah. Secara amnya, saya harap korang faham lah. Okay, first kali. Okay, sorry saya tak tanda ni. Ini adalah engulfing cell. Dia terkeluar kat sini. Kalau korang tengok, padam dulu. Kalau dah terbiasa tanda EG, korang dah akan nampak dah. Tak payah tanda pun korang dah akan nampak engulfing tu macam mana. Okay, macam mana dia naik? First kali, bila dia sampai zone daily, dia ada buat movement ini. Inilah reaction pertama dia. Reaction pertama dia ada bagi H4 engulfing buy. And then sideway lah. Sideway. Sebab atas ni pun ada engulfing cell. Jadi price volatile and sideway begini. Di sideway lah. Sampailah
timing ni, market cakap, okay, semua trader Malaysia dah tidur. Sebab ini adalah pengumuman pagi 5 Oktober ni, tapi bukan pukul 9 PM. Ini adalah pagi. And then dia pacak. Dia pacak. Itu jahat market lah. Itu kita takkan boleh kontrol lah market nak ke atas ke bawah. Tak ada teknik yang dalam dunia ni pun boleh kontrol harga market nak pergi mana. So, kita sebagai trader, apa yang kita boleh buat? Bila price masuk zone, H4 dah ada, dia dah bagi ni, dia dah bagi ni, dia dah bagi ni, dia dah bagi ni. Ni pun dia bagi, ni dia pun bagi. Tapi terkeluar lah pula. Tu jahat dia. Tapi cara untuk kita detect simple, M1. Selagi zone tak breakout, saya ulang, selagi zone tak breakout, zone tu adalah valid untuk kita entry. Tengok betul-betul. Saya screenshot lagi biar korang faham. Korang tengok betul-betul. Selagi price tak breakout, paling bawah lah saya bagi korang inilah H4 terbaru sebelum news. Ini news lah, dia pacak sini. Tapi dekat sini pun dia dah bagi engulfing buy, EG buy. So, macam mana kita nak detect? Engulfing tak breakout, tapi lower time frame punya momentum, LTF, momentum tak nak bagi kita buy, tak nak bagi trader, sesiapa yang tengah trade masa tu, dia tak nak bagi kita dapat pucuk, ataupun dia matikan, senang cerita dia matikan akaun kecil. Siapa yang tak jaga margin, akaun kecil. Siapa yang berlagak nak swing, yang tak reti sabar nak swing, tak nak tunggu rejection ke apa-apa, memang matilah siap-siap. Okay, simple. Macam tadi saya cakap, macam mana nak cari SOP entry. Secara amnya, price dalam daily engulfing buy. Color pink ni zone engulfing daily. Okay, zone besar pia, takkan nak entry zone besar-besar. Dah lah account $20 je, takkan nak entry 140 pip punya zone. Okay, kita jam lah H4, kecilkan lagi zone H4 pia. H4 pun besar lah pia, account $50 je. Takkan saya nak entry, saya ni kaki full margin, takkan saya nak entry full margin 50 pip tu saya floating dah MC lah. Okay, tak apa, kecilkan lagi. Dia bagi lagi zone kecil sini, dia bagi 60 pip lagi sekali pun, takkanlah nak entry. Tak apa, simple. Walaupun macam saya cakap, walaupun price breakout, kita boleh entry, zone masih valid. Okay, price dah jauh sikit, masa dia spike dekat sini. Okay, color pink dekat bawah lah, yang daily punya ni dekat bawah sikit. Kita tak nampak lah, tapi apa yang kita boleh nampak ini. Okay, apa yang kita boleh nampak, kita di dalam zone H4, tetapi ini adalah H4, ini H4 sebelum dia. Okay, jadi padam ni dulu. Okay pia, H4 dah breakout, korang cakap masa tu, tapi kenapa dia tiba-tiba pacak? And then saya pun tercedok. Okay, cara pure entry ataupun cara saya dapat entry simple, mudah dan padat. SOP dia, walaupun ada higher time frame, apa yang korang kena monitor adalah CMP. Contohlah ada EG sell ataupun EG buy dekat H4.
ataupun daddy sekalipun. Okey, boleh ke korang entry ni? Confirm ke semua EG tu adalah valid? Saya bagi contoh. Kalau korang kata, kalau korang entry semua EG adalah valid. Contoh contohlah semua EG adalah valid. Simple je saya bagi. Kalau EG semua valid, korang tak rasa ke ni price ni EG buy dekat sini? Kalau EG valid dia akan naik, EG valid dia akan turun. Dia macam gini je lah price sampailah tahun depan. Price gini je. Adalah naik sikit shadow, lepas tu valid lagi. Macam gini je. Price tu kat static kalau semua EG valid. So korang buka minda korang fikir kalau semua EG valid, memang macam gini je lah. Memang 20 pips korang scalping lah, sell buy sampai kaya lah, senang cerita. Dah EG tu semua valid kalau korang cakap valid lah. Jadi kita nak tengok EG tu valid ke tak, kita tengok CMP. CMP tu apa? Peer. Okay, CMP tu adalah lower time frame. Cikgu-cikgu lain tak bagi tahu pun CMP tu apa. Dia tak pernah bagi tahu pun CMP tu apa. CMP ni inilah dia, lower time frame, momentum harga, momentum price action, apa lagi. Cikgu-cikgu lain banyak lah ayat dia. Saya CMP and momentum je, simple. Bila price breakout, saya percaya yang ramai akan entry bila price touch H4 ataupun M5. Kat sini M5, kat sini mesti akan bagi M5 lah. Kat sini mesti dia jahat, dia bagi M5. Tapi dia spike. Kalau CMP tak ada, cara dia adalah korang entry mesti dah SL ataupun MC. Kalau korang full margin dah MC sini, depo lagi MC kat sini. Simple cara dia. Kalau M1 tak menjadi, padam. Korang tunggulah M1 ni. Walaupun M1 lain ada, saya bagi contoh. Sorry kurang sihat sikit. Contohlah ada M1 ni. Lawa sikit lah. Ada M1 ni, dapatlah entry ni. Berapa pip ciput ni? Dapatlah 7 pip. Tapi bila price sampai, SOP entry adalah price sampai rock block, kita tak break, kita tak close. Kenapa orang tak close? Price dah sampai rock block, M1 entry dapat M1, TP lah M1. Contoh. Ini contoh dapatlah buy sini. Apa yang saya ajar korang, entry dapat M1, entry, price sampai, price reaction. Bila tak break, tak berjaya break, TP lah. Kalau dia kat sini 2 pip pun TP lah. Tapi apa yang korang buat, korang MC, apa yang buat korang loss ataupun senang cerita MC dan loss lah, korang hold. Sebab kerugian korang dekat sini 7 pips korang tak. Contoh korang entry 0.01, darab 7 pips adalah dalam 70 sen. Tapi dah sampai sini korang tak nak entry, tak nak TP, sampai sini tak nak TP. Korang hold lah 70 sen floating korang tu sampai ke sini balik. Contohlah korang entry lagi 0.01 lagi, price breakout, korang cubalah hold. Bajet lah dia bagi new EG kat sini, tapi dia tak bagi pun. And then price naik balik, pergi dekat new rock block dia dah buat. Kalau buka M5, confirm dah ada, dah siap dah. Dia dah bagi siap-siap dah kat korang. Lower time frame ni dah bagi dah apa dia nak buat.
Storyline tu korang kena faham siap-siap. Okay, tadi M1 dekat sini, M5 dah jadi dah EG cell. And then bila price masuklah zone baru, dia dah buat EG cell baru, sampailah dia M5. M1 lawan M5, takkan M1 menang. Possible untuk M1 menang, tapi M1 tu kena breakout, barulah dia menang. Dia jadi M5 punya M5 akan jadi new EG buy. So makin strong lah dia. So bila price jadi M5 dah jadi M5 pula breakout next M5, jadilah M15 punya EG. M1 akan lawan dengan M1. M1 akan lawan dengan M1. Bila dia dah breakout, dia akan jadi M5. Walaupun kalau dia tak jadi pun, dia akan sampai rock block M1. Contohlah dia sampai rock block M1, dekat sini lah rock block M1 tu. Okay, first dah dapat, dia dah sampai rock block. Kalau dia breakout, dia akan jadi new EG buy kat sini. So base korang dah akan jadi besar, EG buy korang dah jadi besar untuk dia sambung kenaikan pula. Contoh, boleh je dia jadi EG buy tapi dia balas balik. Saya bagi korang contoh dulu, cara untuk korang kawal entry korang, cara untuk korang create entry korang, cara untuk korang gain knowledge dulu, basic dulu. Fahamkan dulu engraphy ni apa. EG buy tapi tak sampai. Semua ada cerita. Okay, ini adalah dia spike kat sini. Ini adalah dia spike. Okay, macam saya cakap, M1 korang entry, betul tak? Okay, kalau korang nak main selamatlah. Saya tak nak kena fake out je. Saya account kecil, so saya tak nak kena fake out. Saya kalau boleh nak zero float je. Saya entry ni tak nak pernah megah. Saya kalau boleh entry tu biru je, tak nak megah. Kalau boleh loss tu tak nak ada, macam tu. Susah lah kan. Trade ni memang akan ada megah. Korang buy tu pun broker dah ambil spread dah, siap-siap dah bagi orang merah. Lagi korang nak full margin. Full margin tu bertempat lah. Okay, contoh M1 ni dah siap kat sini. Saya tak nak kena fake out lah pia. M1 dah banyak kali breakout. Okay, contohlah korang tak entry kat sini M1. Tak nak apa entry kat situ. Kat atas ni dah MC ni. Kat atas ni dah entry MC banyak. Dah cut loss dah sebagainya lah. Tak apa, kat sini tak entry, korang monitor lah dulu pergerakan movement ni apa. Ni semua ni monitor ya dulu. Korang nak takut apa? Monitor dulu, delete dulu. Okay, monitor. Price adalah buat new engulfing kat sini. Banyak EG cell ada sini, M1 ada. Tapi tak apa, fokus dulu buy. Sebab korang awal-awal cari buy. Okay, saya bagi korang contoh. Ini akan terjadi dekat semua time frame. Apa yang dia terjadi pia. Ini adalah tangga kenaikan ataupun penurunan. Bila price ada buat M1 EG buy, dia kena berjumpa M1 EG sell, rock block terdekat. Bila korang dah dapat entry, terus cari je rock block terdekat, M1 ke M5 ke, tanda je semua. Monitor dulu breakout ataupun tak. Dia sampailah sini M1, buat breakout, monitor dulu, padam, buat breakout, buat EG buy lagi. Korang kena tahu bila korang nak entry, betul. Sini tak dapat, sini tak dapat, entry lah sini. Dah ada EG fail, entry sini. SOP dia apa? M1. SOP dah dapat entry M1.
cari Roblox M1, monitor Roblox M1. Kalau break, tambah layer. Kalau fail, TP. Repeat je semua ni. Terbalik. Repeat ni. Contoh lagi sekali. Video ni panjang lah sebab kalau edit lagi simple tapi tak siap kan. Saya tak tahulah kenapa iPad ni ke problem. Sebab iPad ni iPad baru lagi. Tapi entahlah, saya tak tahulah software ke iOS ke. Editing tu tak true dekat Telegram ataupun device ni ke, tak faham lah. Tapi tak apa, kita ada cara lain. M1 tak break, entry sini dah breakout juga. Sini buat new M1. Apa engulfing tu? Engulfing naik pullback. Engulfing contoh naik, kenaikan pullback sideways. M1 naik, M1 naik. Ini adalah EG buy, naik lagi. Ini adalah EG sell, betul. Saya padam dulu. Okay, M1 naik, pergi EG sell, breakout, buat new M1, naik lagi, buat new EG sell, EGS sell kat sini. Alah, pen ni pun dia buat new EG buy, dia naik lagi, breakout sini, buat new EG buy, buy lagi. Kalau korang tak dapat pucuk pun, entry ni yang dah breakout ni, entry lah. Entry. Takut kena tipu kat sini, dia dah respect. Korang pula takut nak entry, takut tak dapat pucuk lah pia. Saya nak pucuk tapi saya tak nak kena fake out. Macam mana geng? Susah tu. Faham tak? Contoh mindset korang macam ni. Korang nak pucuk. Okay, faham lah. Semua siapa je tak nak pucuk, betul. Tak payah stres-stres tengok chart. Korang nak pucuk, nak biru, nak tak nak floating. Sini tak lepas, sini takut nak entry. Sideways lah ni. Boleh lagi dia ke bawah ni. Ke atas dah kena. Kat sini. Boleh lagi ni. Lepas tu korang tengok news pun spike ke bawah, jadi takut. Tak apa lah, entry kat sini. Korang ulang-ulang je kan, benda ni sama je. M1, tengok jalan cerita M1 ni, simple je. M1 ada EG sell sampai tak dapat, ni dapat breakout, pacak, buat new EG buy, naik, buat new EG sell, turun, dia buat dekat atas ni zone ni. Cuba korang tengok sorry. Engulfing ni simple kalau korang tak rushing untuk faham storyline dia. Korang boleh trade dekat demo je, tak payah trade kat Equatorial lah kalau tak faham lagi EG. Bila korang paksa diri korang, paksa account korang, bank korang trade dekat Equatorial, EG pun belum faham dah trade kat Equatorial, mestilah korang marah. Mestilah korang akan terganggu, terjejas korang punya sesi pembelajaran tu dengan loss korang. Loss korang lagi besar daripada apa yang korang bayar dekat saya. Macam mana? Mesti akan rasa macam down lah untuk korang belajar. Tapi ini adalah kotak, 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 ini adalah kotak.
Kotak. Cara dia kenaikan dia, bila dia sampai base tadi kat sini, saya akan cerita kat sini lah. Price sampai, price pergi EG1, M1, price U6, naik balik, price breakout EG sell tadi, price pull back, price naik, buat new EG buy, naik, pull back, sampailah tak jumpa rock block. Okay, secara M1 ni, movement ni berapa ni, banyak-banyak candle ni, bila price ada EF, price akan create new engulfing. Walaupun bukan kat bawah, timing dia laju ke apa-apa, tak apa, korang monitor lah. Okay, tu kotak-kotak kecil tu semua M1. Bila M1 dah jadi, akan terjadinya M5. Dekat sini korang boleh tengok, ni dah kenapa ni pula. Okay, ni price M1 dekat sini, EG sell. EG sell yang dah breakout. Bila dia breakout, price melakukan kenaikan dekat sini. Dekat sini M1 dah breakout, dia akan jadi new EG buy. Faham tak? Jadilah new EG buy pada. Dah ada bigger time frame pula. Korang dah tak payah tengok M1 lah. Boleh tengok M1 untuk monitor dululah. Price sampai dekat ni saya tak suka video ni. Bila tak cut ni korang akan jadi kurang faham. Sebab nak cari setup tu lama kan. Tapi korang boleh cepatkan ke, pandai-pandai lah. Ini pergi M5, nampak M5 tak bagi, tapi M1 nampak tempat dia untuk kenaikan. Kat sini semua dia dah bagi dah. Walaupun price buat EG sell kat sini, price akan bagi korang new engulfing. Dia breakout kat sini. Hitam ni new engulfing lah. Biru tu dah break body. Break body mana? Ni hitam ni, kan jadi new EG buy tu. Walaupun dia ada EG sell, macam saya cakap, engulfing ni dia bagi je engulfing. CMP tu yang akan tentukan zone korang valid ataupun tak. Inilah dia. Ini adalah dia. Walaupun dia buat EG sell, dia buat EG buy. Jadi takkan korang nak stick to M5 EG sell ni juga. Dia dah pull back M1 ni. Storyline. Storyline dia simple dia. Tak adalah simple. Untuk korang faham tu, awal-awal tu memang akan keliru lah. Siapa je belajar terus pandai. Janganlah marah diri korang kenapa korang tak faham. Korang cuba adapt, tengok chart dulu, cari tahu dulu, mesti korang akan faham. Storyline, simple. Okay, terjadinya movement M1. Nampak? Jadinya movement M1, movement M5, movement M1 EG fail, M5 EG fail. Bila korang buka higher time frame sikit, M15 lah contohnya, price dah breakout M15 pula. Kalau banyak sangat kotak, nampak sini so far saya cakap M15 punya EG sell. Walaupun shadow dia tak ni, tapi dia still ni lah. Okay, dia jenis EG sell juga. Nampak tak? Okay, M15 dah breakout. Pergilah M30. Slow and steady je. Slow naik satu anak tangga, naik satu anak tangga.
price buat apa M30? Shadow je kat bawah. Dia jahat dia, itulah dia, shadow kat bawah. Saya bagi korang contoh lah. Kalau korang lah buat market candle ni, semua cantik, semua apa yang korang nak dia jadi. Memang tak ada lah, forex dah takkan ada dah. Bankrupt lah semua broker. Semua tak nak buka broker. Trader semua pandai teka dah. Jadi korang kena standby lah. Apa-apa risiko pun yang price akan buat, standby lah ni. Nampak ni, kalau korang account $20, entry 0.05, ada 3 pula tu, memang run up lah account korang. Memang padam lah, siap-siap. Jadi korang kena jaga dulu money management untuk korang faham, untuk korang adapt. Bila dah faham, try lah upgrade lot. Dah ada favorite setup, upgrade lah lot sampai faham. Nampak? Saya huraikan daripada M1 dah jadi M30 dah korang punya EG buy. Dah lagi strong dah untuk kenaikan. Untuk korang faham, M30 siap bagi 2 lagi. Ambil kau lagi satu kat sini, 3 lagi momentum dia. Contohlah korang tak dapat kat sini, tak dapat lah kat M1 ni, tak nak entry, takut lah. Tapi bila dah M5 ni, korang dah berani entry pula, dapat lah ni berapa pips ni. Jadi zone H4. Jadi H4 tu breakout ataupun tak. Padam dulu M30 ni, padam dulu M30 ni. Jadi price nya H4 tu dekat sini, dekat candle ni yang saya tanda ni, korang buka M5, korang tengok M15 lah, korang tengok kat mana M15 tu close. M15 close dalam zone je. Dia naik, dia reject lah, reject, dia fake hook kurang sikit, dia naik sampai sini H4. Jadi H4 tak close luar shadow, luar engulfing buy awal-awal ni. Padam sekejap, kan tak breakout tu, dapatlah buy. Dah dekat sini dia tak dapat nak breakout, jadi dia buatlah new H4 ni. Dia bagi strong punya CMP punya momentum untuk buy. Jadi ramailah yang dah tercedok. Dekat sini dia ada bagi lagi. Pagi lah, ni dah pagi sangat-sangat lah, tapi movement CMP masih payung orang untuk buy. EG sell, price breakout dekat situ, buka lah. Dekat sini dia dah bagi dah M30. Kalau korang tak tarik yang kiri tu, korang dah ada base sini dah. And then market pun tutup dekat sini. Ini dah pagi-pagi lah, korang kebanyakan dah tidur. Yang dah MC dah tidur lah, dah tak nak tengok chart lah, dah mengajuk. Itulah risiko untuk kita trading dekat market. Lagi-lagi bila price nak reversal ni memang sakit lah. Memang takkan ada yang indah lah dia bagi. Susah lah dia nak bagi reversal ratus-ratus pips. Dia bagi korang entry cantik. Korang tengok every entry time nak big movement. Macam ni cantik lah dia bagi. Sorry, sini. Tapi yang dia tipu dia, itulah, sini dia tak bagi pun. Walaupun dia buat M30, CMP tak nak pergi situ, nak pergi sini. Kita boleh buat apa? Siapa yang dah mindset siap-siap, contoh, saya percayalah, bukan saya berani bet lah, senang cerita. Kebanyakan trader, bila dia dah tengok chart, pagi-pagi dia buka chart. Pagi-pagi time tu kat sini lah, pagi tu price dah naik, and then dia dah start turun sini. Okey lah, buatlah tanda zone, supply and demand lah, trend line lah. Time ni trend line belum ada lagi, sebab ni belum ada kan.
So dia kemungkinan tanda trend line ni ke. Oh semangat nak entry pagi. Bila price dah breakout, cari sell lah atas ni. Bila price pull back. Okay, M30 kat sini lah entry. Dekat base tu dah pucuk ni, teruslah fly. Tapi CMP nak bagi ni je. Comel dia bagi berapa pip sini. M30 punya zone. Ini 20 pip tak sampai ni. Dia nak bagi sini je. Okay, contoh Contohlah trader lain pakai trend line. Ni dapat ni. Alamak, tak tegak pula. Dapat Okay, pullback atas ni kita full margin sell. Ni dapat ni reaction dia. Berapa ni? 20 pips aku untuk. Ataupun belas-belas. Lepas tu dia pacak balik. Tapi kita sebagai engulfer, entity ni kita dah dapat entry. Bila price sampai kat sini, ini adalah EF kita, breakout. Walaupun dia sampai sini, dia breakout sini. Dia breakout balik atas M30. Dekat M1, M15 semua dah ada lah. Sebab M30 pun dah ada. M5, M1 semua dah bagi dah terang-terang lah. Jadi kat sini lah dia dah bagi M30. Nampak yang jahat dia apa? Yang jahat dia apa? Market ni takkanlah nak bagi korang entry sedap-sedap. Adalah M30 punya easy sell. Adalah kat situ, kat sini, kecil ni. Tapi storyline dia M30 dah breakout. Ni zone EF. Ini zone EG buy. Kat sini bagi M30. Tapi siapa yang malas nak monitor, teruslah re-entry. Tapi cerita asal dia tak faham. Cerita asal dia dah buat dah kat sini EG buy, dah respect. Ini adalah new EG buy, pun respect. Ini dah breakout. Itulah storyline. Kalau buka air time frame dah confirm dah ada. Saya tak tengok pun saya dah tahu dah. Tekan H1. Kita tengok H4 dulu ada bagi tak. Mana tadi? Kat sini. H4. Nampak? Bukan nak belagak lah kan. Tapi dah bagi dah. Terang-terang dah dia bagi. Pullback H4 je tu. Daripada M30 punya zone. Comel dia. Berapa pip je tu? Alah, high jackpotnya. 12 pip. 11 pip je. Lepas tu dia bagi ambil kau 600 pip. Kalau korang hold lah. Saya rasa kalau dah sampai sini dah ramai TP dah ni. Lagi-lagi bila spike ni kan. Dah TP dah ni. Macam tu lah. Tapi baguslah TP. Janji ada profit je. Tak dapat atas-atas ni. Tak dapat atas-atas ni. Tak apalah. Janji korang dah TP sini. Asal dapat biru, TP. Daripada korang tercedok, sama je. Nampak dia bagi lagi EG. Sell lagi. Punyalah besar. Dah takut lah tu semua tu. Semua dah nak entry sell lah tu. Bila sampai sini, dia buat EG buy. Tak ada shadow tau. Dia punya H4. Ini market pagi lah ni. Sini. Nampak 21. Macam saya cakap tadi, 21 ni market pagi. Ini saya tak tahu timing mana dia ambil ni. Tapi itu adalah market pagi. So dia punya price selalu candle dia tak cantik. Nampak H1 dah bagi lah. Cantik lah. And then price bagi H1 EG buy. H4 punya besar. H1 bagi juga EG buy. CMP buy lah. Terang-terang dah dia bagi tahu storyline asal dia. H4 dah jadi. Lower time frame ni dah fail lah ni. Dah fail balik. Sama macam kat sini M30.
Dekat sini tadi breakout H1 dia, H1 dan M30. Dia buat sini pacak lah. Ini pacak ni news lah ni. Macam gitu je kan storyline dia. Betul-betul dia SOP dan entry, itulah dia. So saya belanja sikit lah. Kenapa gold pacak? Macam saya cakap, bila gold nak reversal, dia tak pull back. Banyak zone dia tak pull back ni. Ada gap lagi. Siapa trader hulu, trader yang banyak benyai ikut sifu dia orang, gap mesti tutup. Korang sell lah geng sampai tutup gap, lepas tu kita buy. Tak pakai yang grafing, pisang kau. Kat sini terang-terang ni, padam dulu ni, terang-terang dah bagi H4 EG buy. Elok punya dia bagi. Tak payah tutup gap, dia dah bagi buy dah. Jadi seller punyalah kemaruk nak sell sini, mendapat lah. Okay, lepas tu sini ada H4. Alamak, buang lah ping ni. Ada H4 EG sell. Kenapa tak sell pia? Dia nak tutup gap tu, ramailah cakap dia nak tutup gap. Tapi dia lupa gap ni tak semestinya tutup. Contoh dah ada dah beberapa hari pula, beberapa hari, minggu lepas. Ni kan gap ni, ada ke dia tutup? Dia tutup tak? Bukan H4 lah. Ada tak masa tu dia terus tutup? Ni kira elok lah juga dia belanja sampai dia almost nak tutup lah tapi tak tutup pun. Dia tipu je seller. Macam sama je cerita dia kat yang baru jadi ni. Dia tipu seller dah hold lah ni kat atas ni, dekat shadow ni lah. Oh sedap lah ni. Shadow sini, siapa pakai teknik lain, shadow sini dia dah bagi lah. Tak jadi sini, dia pacak buat new H4. Lepas tu sell sampai ni ambil yang ada bagi 1000 pips sampai highest 2000 daripada 1873. Sini tak pull back ni. Siapa yang tunggu buy kat sini tak dapat. Lower time frame confirm ada. Confirm. Oh jauh sikit lah. Saya rasa tak sampai ni. Tapi tak apa, kita try dulu. Oh tak sampai. Nampak gayanya tak sampai. Tak sampai. Sama je kisah dia. EG sell, H4 buy, tapi lower time frame. Kita apa, kita tengok je. Itu market pagi tu, tapi kita boleh tengok juga. Mesti akan ada something ya. Sebelum dia spike yang mana okay ni M1 terlalu panjang sebenarnya. Kita genapkan tu M5 lah. Sebab korang dah dapat buy kat bawah kan. Market pun dah tutup. Jadi okay, M5 ada lah. Ini ada ni. Satu. Okay. Takutlah entry yang tu dah breakout tu sebenarnya. Korang buka ni, buka M30. Inilah M30 korang ni, sebesar-besar ni. Lepas tu dia bagi M5 sebagai base dia. Tak nak breakout. Korang tunggu apa? M30 ni tak nak breakout. M5 dah bagi. Ni pagilah, market pagilah. Dah nak tutup market tu. So tak dapat lah entry. Siapa yang OT tu dapatlah entry M5 ni. Hold sampai next week. Pum dia bagi 200 pip. Dah letak TP kat sini, sedap lah. Dia bagi 200 pip. Lepas tu terus dah kenaikan gold.
Kalau korang hold dari bawah ni, macam pure hold, dapat lah 600 pip. Every engulfing ada cerita dia. Every movement dia nak bagi, dia akan bagi hintnya. Cuma korang kena sabarlah tunggu. Tiap kali engulf ada nak entry, takut terlepas setup tu, tak payahlah. Korang lagi better korang terlepas daripada korang entry tapi setup tu tak jadi. Korang pilih nak mana. Saya dah buat dah apa yang korang silap korang dalam trading. Kebanyakan pure dah buat dah. Tak sabar nak entry. Semua engulf pure entry. Semua EF pure entry. Cakap je apa. Saya tak nak lah ulang kesilapan sama. Belajarlah. Rasa-rasa engulf tu tak valid, close lah, TP je. Kalau floating biru 2 pips pun, ada $2 pun, TP je lah. Korang nak tunggu dia merah, loss, baru korang close, loss juga. Daripada korang TP siap-siap, tak payah tunggu merah pun, TP je. Time dia $2, $1 tu, TP. At least korang tak resikokan account korang loss. Price masih profit. Equity akan bertambah kalau biru. Daripada korang tunggu merah baru nak close M1 tu. M1 macam awal-awal tadi, M1 dah bagi. Contohlah kita ambil yang M1 tak jadi M1 tu M1 lah. Sini lah. M1 tu M1. M1 buat lagi new EG cell. Ambil lah yang kecil ni, sebab korang belajar yang simple dulu. Screenshot dulu. Korang praktis benda ni je. Simple je engulfing ni. Tak payah pening ke kepala pun. Pening untuk belajar awal-awal lah. Tapi cara belajar kita belajar engulfing ni, backtest je lah kan. EG contoh. Sekejap. EG buy. Price naik, price buat EG sell. Price dah buat EG sell, TP kat sini lah. Kalau korang dapat entry kat tengah ni, $1 ni, cut lah. Daripada dia pergi bawah, dia buat new EG sell kat sini, dia junam lagi, kan loss tu. Korang bandingkan dengan korang tak entry sini, ada buat EG sell, pullback, breakout EG sell, buat new EG buy, pacak. Dapat berapa pips ni? Korang tak entry situ, entry tengah sikit, ada 20 pips. M1 je. Korang tengok yang signal provider, nak dapat 30 pip pun berperang. Dapat macam Tok Mat hari tu. Saya balon je Tok Mat tu, tak apa. Tok Mat hari tu, dia floating berapa pips je, biru, dia claim 30 pip. Oh, kemain. Kena tipu macam tu je lah follower dia. Ni M1 setup 20 pips, tak dapat breakout, TP je ataupun CL je. Dapat breakout, tambahlah lagi satu layer, comel-comel. Dapatlah 20 pip. Tak dapat breakout, turun balik, dia akan buat punya M5 ataupun jadi M5 tak ada kat sini. Pullback, pergi sini. Ni adalah M5 dia. Yang kotak kecil adalah M1, ini adalah M5. Nampak dia breakout. Ni tak clean lagi lah breakout. H1 ada apa? H1 ada ni. So far reacting lah ni. Lower time frame ni dah bagi dah. See? Tunggu dia clean dulu breakout. Target adalah sini. Ini adalah M5. Korang sekali jalan je kan, tengok sampai tak M5 dia. Daripada M1 je, tak payah entry sini. Entry sini dah sampai running ni.
30 pip dah. Siapa nak bagi 30 pip tu korang dapat secara korang tak floating? Kan tak floating ni. Korang tengok ni. Ni mana floating ni? Dah breakout, dah EF, entry lah. Janji korang dah ada anchor lot dekat sini. Tak dapat TP ataupun CL, dapat breakout, rock block dah pecah, hold ataupun tambah entry. Ikut money management. Pak, ini 4.22 AM. Tengok sampai tak sampai. Sebab saya dah nak end dah ni. Kita tengoklah sampai tu. Sampailah dia. And then lagi satu saya nak beritahu. Possibility. Saya akan bagi korang possibility lah. Akan ada dua. Daily tu H1 lah. Sebenarnya semua time frame susah nak buat macam ni. Nak buat apa? Every candle keluar, dia akan buat shadow sebenarnya. So korang bila terjumpa ataupun one day tu rasa ragu-ragu dengan candle, korang close je. Kalau dia tak buat new, dia tak buat shadow. Contohlah korang tengah buy lah kat sini, dia tak buat shadow, jadi possibility. Sebab semua candle ni sebenarnya ada shadow dia. Jarang sekali lah ada. Kalau ni tak ada shadow, dia naik sampai sini. Kita jumpalah jarang dia ni dalam session kali ni. Jadi kita tengoklah H4 dengan H1. Kalau korang cari candle yang tak ada shadow, ada berapa je? Daripada 20 candle korang jumpa satu, kadang-kadang tak jumpa. Nampak? Kalau news H4 pun kadang-kadang ada shadow dia. Ni adalah satu, tak ada shadow, tapi end up next H4 dia pacak, buat juga shadow tepi dia. Tapi ini bukan open. Kalau korang belajar OHLC, open low, high close, apa semua tu. Open low, ni open low, lepas tu dia naik high, close, open low. Saya tak faham lah, sebab saya belajar Engulf je. Saya pernah belajar juga, tapi saya tak habiskan pembelajaran saja. Sebab EG is everything. Belajarlah EG ni sebaik mungkin. Alah, lambat dah sampai. Ni kalau tak buat ni, adalah new shadow. Kalau dia reject, dapatlah korang tengok shadow semasa live ni. Alah, M5 keluar baru. Ni tak ada shadow ni jarang lah. M5 pun jarang. M1 pun kadang-kadang jarang nak bagi tak ada shadow. Ni sebab market dah pagi lah, lebih kurang lah. Tapi price, contohlah korang tengok, korang cuba cari, kalau H4 tu tak ada shadow, apa perbuatan dia? Nampak? Kalau H4 tak ada shadow, dia bagi ni. Memang belanja lah dia bagi. Kalau H4 tak ada shadow punya movement, sampai ke bawah ni tak ada shadow ni, 300 pip. Kalau EG to EG ni, kalau korang nak betul-betul marking, saya ajar korang backtest lah. Ni last lah saya ni. Korang tanda je semua Engulf. Tanda je, boring-boring. Habiskan masa korang dekat chart. Korang bercakap ke dengan chat ke, buka chat, korang buka lagu dengan Spotify ke apa-apa, marking je macam ni. Tapi korang jangan marking macam ni. Marking je zone to zone. Marking je.
Ni H4 tau. Korang marking je dulu. Marking. Boring marking dulu. Engulfing. Jumpa engulfing marking. Tapi jangan tarik panjang-panjang lah. Marking je macam ni. Dulu saya buat macam ni je kan. Saya boring tengah tunggu press gerak, tengah tunggu TP, tengah tunggu nak MC. Tanda je Zon. Tak rugi apa pun. Tanda je. Kalau korang rasa rugi masa, silap lah. Korang tanda-tanda ni, korang jumpalah something. Korang tengok. Everything yang Price buat ada cerita dia. Tanda ni sampai penuh korang punya chart. Korang akan jumpa juga something nanti. Saya harap session ni untuk basic dah faham lah. Sebab ini je lah sebenarnya basic engulfing. Bukan basic forex Ini adalah basic engulfing. Cara bentuk engulfing. Bentuk engulfing ada 2 saja. Saya tak tahu korang pernah belajar berapa engulfing tu. Ada star engulfing lah, apalah, tak ada. Saya 2 je engulfing. Engulfing buy dan engulfing sell. Hilang pula ni. Sudah. Okey, dia suruh saya end lah tu. Chart color saya pun dah hilang. Jadi itu saja untuk kelas hari ni. Dah 4.29. Itu saja untuk kelas basic kita. Sekian, terima kasih. Salam subuh untuk 12 Oktober hari Khamis. Itu sajalah. Video ni saya akan upload dalam highest quality yang saya boleh cuba. Saya maybe next video ataupun next ni saya akan buat macam ni je lah. Ataupun kalau korang rasa benda ni nak juga yang rasa edit tu, saya akan cuba tapi dekat PC ke. Sebab macam ni rasa tak boleh. Saya tak tahu kenapa lah. Jadi saya bagi korang yang macam ni je. Jadi saya akan jam H4 MT4 pergi ni. Itu je lah. Itu saja dari saya. Korang jangan tengok mata ni, nanti korang terpukau. Okey, itu saja. 429 Khamis 12 Oktober. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum.